Masih bincang tentang keutamaan doa dan adabnya, betul ya? 283 sampai demikianlah maksud dari sebuah hadis ya. Apa hadisnya? Baik, kita sebut hadis ya. Hadis Nabi SAW. Di atas sudah sebut orang berdoa jaga makannya ya. Jaga makannya, jangan sekali pun ada perkara benda-benda haram dalam badannya. Kalau pakai baju satu helai seurat benangnya ada yang haram aja tak diterima, doanya tak diterima, sembahyangnya. Dalam badan perutnya ada yang haram tak diterima ya. Yang haram kita sebutkan ya, yang haram tu dua. Sama ada zatnya haram, bendanya haram, ataupun sumbernya haram. Zatnya haram, ayam tak sembelih. Umpamanya, beli sajalah, mana nak dapat, tak kisahlah. Oh, yang ada orang begitu tahu, ceroboh. Masak, oh ini resipi tak boleh tidak, ada taruh ram. Ram tu apa? Arak. Oh, kalau saya belajar dengan chef besar. Oh, umpamanya. Ada orang kita begitu ya. Umpamanya tu. Itu yang zatnya haram, bendanya haram. Na'udzubillah, kalau makan babi itu semua tu memang dah tentu lagi lah. Tu zatnya haram. Zatnya haram. Ya. Dan yang ada pulaknya, yang zatnya haram walau kau beli dengan duit halal sekalipun. Dengan duit halal sekalipun, pun hukumnya haram. Yang ada pula zatnya halal tetapi sumbernya haram. Beli ayam sembelih, taruh cap bisu, disembelih oleh Pak Haji Seman. Oh, umpamanya. Kita tahu Pak Haji Seman ni orangnya warak, pun haram dimakan kalau kau beli pakai duit haram. Yang ada daripada sumber-sumber haram. Sumber-sumber haram tu apa? Daripada wang-wang haram, hasil pendapatan yang haram. Depan Tuan Haji Ali, depan. Depan. Sumbernya haram, gajinya haram, ataupun ambil daripada wang haram, rasuah. Allah, makan rasuah, tipu orang, curi duit orang. Kemudian pergi pasar raya, dah curi duit kawan, pergi pasar raya, seboleh-boleh nak cari ayam cap halal. Alamak, ayamnya halal tapi kau makan tetap haram ya. Sumber haram pulaknya dua. Yang ada beberapa sumber haram. Yang ada kerjanya sendiri memang haram. Yang ada kerjanya halal tapi perbuatan kau haram. Kerja halal. Kerja haram. Kerja naik kelab. Kerja naik kelab, ambil upah tukang tuang arak umpamanya. Kerja kilang arak, itu kerjanya memang haram. Kerja dia bagi tukang tenung. Saya tengok nasib awak dalam mangkuk ini. Oh, itu semua tu upahnya haram. Kerja jadi tukang pukul, haram. Kerja tukang sebar fitnah, haram. Ada tukang sebar fitnah banyak. Kerja tukang umpat, kemudian dapat hasil. Internet tu banyak yang tukang umpat. Masuk YouTube, dia apa perkara berlaku dia komen, dan kemudian dia satu duniakan. Kemudian kalau banyak yang tengok, YouTube bayar dia duit, betul ya? Halal haram tu. Yang ada orang tu sumber kepo namanya, sumber aib orang dibuka. Sumber aib orang dibuka. Hatta ustaz sekalipun yang ada pantang atau ustaz ceramah semua dia ini salah, digobarkan satu dunia. Aib tuannya yang salah kau tak tegur, tapi aibnya kau sebarkan satu dunia. Kalau betul dia salah kau tegur. Ustaz, kami dapati ceramah ustaz ada yang tak tepat, bila ustaz jelaskan, pula dia petik yang itu saja tok. Dan gitu banyak pulanya. Tak boleh. Netizen tak netizen, internet tak internet. Haram tetap haram, umpat tetap umpat, tak adab tetap tidak adab ya. Tak boleh gitu ya. Kemudian dapat duit, itu sumber haram. Itu sumber haram. Sumber haram. Di internet awak ajar masak kek. Ada tahu kakak raja masak kek, masak apa? Orang bayar dia. Apa dia kasih orang banyak tengok, diperluaskan. Viral ya namanya ya. YouTube bayar dia duit. YouTube bayar duit. Itu tak apa, ilmu manfaat. Walau ilmu jemput-jemput ke ilmu kuih pun ada kakak aja tahu yang begitu. Tengok pandai pula dia mengajar gini, banyak pula orang begitu. Itu tak apa. Kalau yang haram-haram tu sumber haram, sumber yang haram. Yang kerjanya haram, yang ada kerjanya halal. Kerjanya halal, kerja pejabat, syarikat kilang papan ke apa kan halal, kan bagus. Tapi dia punya perbuatan tak halal, curi tulang awal, datangnya awal tapi mula kerjanya lambat. Baliknya tak lewat, baliknya tidak awal, tepat pukul 5, tapi berhenti kerjanya awal. Dah petinting, kat dalam office tak buat kerja semua tu. Tu semua tu ada curi tulang. Walaupun kerjanya halal sekalipun, kerjanya bagus sekalipun. Jadi cikgu sekolah
Tapi biasa cikgu suka main bola, cikgunya tidur tu curi tulang, itu pun kerjanya halal, pekerjaannya halal, tapi kerja dia tidak halal, kerja yang dia kerjakan tidak halal, curi tulang dalam mengajar, begitu ya. Semua tu hati-hati ya, hati-hati, jangan kita anggap perkara tu enteng. Semalam kita baca dalam kitab ini di UTHM dalam peringkat cari yang haram tu ya. Kalau yang haram tu sampai ke akar umbinya, kesannya tahu. Allah Ta'ala dalam surah Yasin, kami tulis apa yang dihadapkan dan juga segala kesan-kesannya. Kesan haram, makan haram, masuk dalam perut kita, seketul daging, seketul makanan itu akan membuat yang kita makan itu ketulan api neraka. Tumbuh darah daging yang tumbuh daripada makanan yang haram menjadi idaman api neraka. Makan yang haram akan mencernakan darah daging yang tidak elok. Darah daging yang tumbuh daripada yang haram akan menjana tenaga yang jelek. Tenaga yang jelek akan suka buat amalan yang jelek. Buat amalan yang jelek, begitu ya. Makan yang halal yang baik akan menghasilkan darah daging yang baik. Darah daging yang baik akan menjana tenaga yang baik. Tenaga yang baik tidak akan minat kecuali untuk buat benda yang baik. Kesannya itu semua kesan. Tambah lagi itu pada diri kita. Kita bawa balik kasih makan anak isteri. Anak isteri kita makan, dia jadi dedaman api neraka. Anak isteri kita makan, dia dapat daging tak baik, darah tak baik, PL tak baik, suka buat tak baik. Yaumil akhir kena charge. Kau buat sekian-sekian. Tengok sumbernya pasal suami bawa makanan haram, bawa duit haram masuk dalam rumah. Anak kita pun jadi anak yang tak ibadat, anak yang tak takwa. Tengok sebabnya, bapa engkau kasih makan duit haram. Allah, anak tuntut, isteri tuntut, padahal yang kerja engkau. Semuanya itu ya. Kalau setakat kau makan sendiri aja tu pun hisapnya sampai berikutan, berlanjutan. Kau sampai anak isteri sama sekali, kesannya begitu ya. Jadi kalau ada yang haram-haram, janganlah dibawa balik walau 1 sen sekalipun. Simpan bank saja. Tak boleh. Benda yang haram kalau dimakan kan jadi tak bagus. Kalau disimpan, itu hak orang, menjadi bebanan. Kalau ditinggalkan jadi pusaka, itu jadi bala. Anak kita tak tahu, bapak tinggalkan pusaka banyak ya, sampai 10,000. 10,000, 5,000 halal, 5,000 haram. Anak kau pakai, dia buat meniaga dia daripada wang yang haram. Allah, kau jawab nanti semua yaumil akhir. Semuanya begitu. Hati-hati ya, hati-hati. Doa tak kabul di sisi Allah Ta'ala. Hadis yang kita sudah baca minggu lepas, kita ulang baca lagi. Thumma dzakara rajul yutilus safar ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila sama, ya rab wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidzalik. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan pula tentang seorang lelaki yang berlayar jauh, yang musafir jauh ya, musafir jauh. Rambutnya kusut, senang orang musafir yang tak kusut saja doanya kabul. Ini kan pula orang musafir yang susah payah sampai rambutnya kusut masai ya. Kusut berdebu, mengangkat kedua belah tapak tangannya ke arah langit, bermohon, ya Tuhanku, ya Tuhanku, manakala makanannya dari yang haram dan minumannya dari yang haram, serta pakaiannya pun dari yang haram, manakala perutnya pula telah diasak dengan makanan yang haram, bagaimana doanya akan dikabulkan oleh Allah Ta'ala? Allah, Nabi sebut ya, Nabi sebut macam mana? Padahal Nabi suruh ajar orang berdoa. Pasal Nabi sebut orang musafir doanya kabul. Tapi orang ni kayak gini, boleh dapat ke? Macam apa? Betapa nak dikabulkan doa oleh Allah Ta'ala? Bagaimana nak dikabulkan doa oleh Allah Ta'ala? Pakaiannya haram, pakaiannya haram, apa semua tu ya. Jangan sampai begitu ya. Jangan sampai begitu. Apa yang ada haram dibelanjakan tak ada berkat. Dimakan jadi haram, dibelanjakan, kita belanja semua ada berkat tau. Kita beli duit gaji kita belikan anak isteri kita makanan, belikan anak isteri kita pakaian, langsir rumah, semua ada berkat. Beli rumah pun ada berkat. Kalau daripada yang haram semua tak ada berkat. Langsirnya tak ada berkat, bajunya tak ada berkat, rumahnya tak ada berkat. Kalau tak ada berkat, orang masuk tak dapat berkatnya. Kan daya masuk rumah kita ada berkat kan? Rumah yang haram dimasuk tak ada berkat. Sebab itu rumah hak orang, ada duit orang dalam rumah ini.
Isteri kita pakai telkong, dia beli telkongnya tak berkat. Semua tu dia claim balik yaumil akhir tu. Semua tu dia claim balik yaumil akhir itu, ya. Macam mana nak kabul doanya? Macam mana nak kabul doanya, ya? Demikianlah maksud dari sebuah hadis. Berkata setengah para salaf, doa itu laksana kunci dan anak kuncinya ialah makanan yang halal. Doa tu kunci membuka karunia Allah Ta'ala, membuka terima Allah Ta'ala. Kita dah sembahyang, kita dah tarawih, kita dah puasa, dah kabul belum? Dah kabul? Belum tahu lagi. Kunci, pakai anak kuncinya, dibuka pintu kabul Allah Ta'ala dengan doa Rabbana taqabbal minna salatana wa tarawih. Anak kuncinya ada, tapi anak kuncinya daripada anak kunci buat daripada apa? Cuba tengok. Anak kunci dibuat daripada, anak kunci tuan-tuan buat daripada apa, ya? Anak kunci saya daripada besi. Tak. Ini anak kunci daripada agar-agar. Boleh buka tak? Anak cantik dibikin agar-agar anak kunci. Betul-betul bentuk anak kunci agar-agar. Boleh buka tak? Dia tak boleh buka. Ibarat anak kunci bagi doa ialah anak kunci bagi segala pintu Allah Ta'ala ialah doa halal. Yang halal tu adalah anak kuncinya. Kuncinya tu, locknya tu adalah dengan apa? Doa. Dengan doa. Anak kuncinya kok daripada dengan agar-agar. Dia tak boleh buka, lembik. Anak kuncinya daripada besi, tapi besi yang karat, yang dah keropos. Keropos apa? Keropos apa? Corroded. Dalam bahasa orang putih corroded. Dalam bahasa Melayu tak ada sebutannya. Bahasa Melayu tak setinggi bahasa Jawa. Bahasa Jawa keropos. Nak terjemahkan dia kena gunakan bahasa orang putih. Dah corroded. Corroded tu dah lebih daripada karat. Kalau karat setakat surface saja, luar saja. Corroded tu sampai ke dalamnya tu. Keropos. Anak kunci yang keropos. Begitu, ya. Dalam bahasa Melayu apa, ya? Keropos. Dah reput lah. Reput sajalah, begitu, ya. Dengan anak kunci yang dah buruk, dah reput. Tapi kalau bahasa tepatnya ialah anak kunci yang keropos. Begitu, ya. Jadi boleh buka ke? Tak boleh buka. Tak boleh buka, ya. Hendaklah setiap mukmin melazimkan diri berdoa pada semua waktu. Maka tiadalah disebutkan bahawasanya berdoa pada malam Jumaat itu bid'ah. Tidak juga berdoa pada malam nisfu Sya'ban dan pada malam awal Muharram. Maka janganlah anda memandai-mandai mengatakan itu pagi dan petang. Firman Allah Ta'ala semua begitu. Dia tak ada doa. Malam ada Cina doa. Ya Allah, panjangkan umur aku tetap raya Cina. Kau minta untuk engkau bukan kerana meraihkan hari raya Cinanya. Kau malam nisfu Sya'ban tak kasih doa. Kan aneh tu. Kalau malam lain pun boleh doa, malam lain dah tentu ada dalil-dalil am ada, dalil khas pun memang ada. Dalil khas pun memang ada. Orang-orang ngerti, dengar orang cakap main ikut-ikut saja yang ada budak-budak muda ni. Oh ni bid'ah. Pulaknya mulutnya lagi ku semangat. Syirik. Astaghfirullahalazim. Dia kalau amal tu paling banyak wajib, sunat, harus, makruh, haram. Kok terus syirik? Astaghfirullahalazim, punya berat hukumannya. Ya Allah, syirik tu kan kafir namanya, mengutukan Allah Ta'ala. Hati-hati, manakah tidak Rasulullah bilang akhir zaman banyak orang petang beriman, malam kafir, malam beriman, pagi kafir. Mulutnya keluar rasa cakap saja. Kalau cakap yang ada cakap membatalkan syahadat tau. Kalau orang beriman kau bilang kafir, yang salah satu kafir, tidak dia kafir ataupun kau kafir. Kalau memang dia kafir, kita bilang acong lu kafir, memang dia kafir. Kalau siapa Haji Ahmad, Haji Sulaiman, kita bilang dia kafir, kita bilang dia syirik, dan dia mukmin, yang bercakap tu kafir itu balik pada yang bercakap. Hati-hati, ya. Jadi doa pada segala waktu pun boleh doa. Sama ada di waktu susah maupun waktu senang lenang. Yang ada orang time susah dia doa, ya Allah, senang lenang dah lupa Tuhan. Yang ada orang pula time susah dia jadi gopo. Ikhtiar itu, tanya sini, lompat sana, lompat sini. Time tenang saja, wahailah Tuhanku, aku bermohon padamu pada malam yang hening ini. Hening aja dia doa, tak hening dia tak doa. Dia doa time hening, time pening dia tak doa. Ada orang begitu pulanya. Kalau yang ada orang pula time pening dia doa, time hening dia tak doa. Itu macam pulanya. Lepas tu disebutkan senang, lenang dan susah. Terbalik tau, manusia ni macam PL-nya tau. Macam PL-nya. Ada kalau dapat kesenangan, kelapangan, terus suka nak dakwah dengan tenang, mari kita jalan. Kena kacau, kena apa sikit aja, wah menggelapu dah, gopoh dah. Tak ingat itu, tak ingat ini. Macam-macam pisil manusia. Pada senang, lenang dan juga maupun susah, ya.
Maksud senang linang dan susah yang ada pulanya time susah dia doa, dan senang aja dilupakan Allah. Tu dari Quran banyak sebut tentang perkara begitu ya. Yang ada time senang linang dia doa, time susah aja dia terus jatuh dia punya iman. Sebab itu diuji orang yang ada dengan kesenangan, yang ada diuji dengan kesempitan. Sesuai dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'arraf ila Allahi fir raha ya'rifka fi syiddah. Artinya, kenalilah Allah pada waktu kamu senang, nescaya kamu dikenali pada waktu payah. Betul ya. Kenali Allah bermakna tegur-tegurlah dengan Allah. Minta-mintalah dengan Allah. Kamu akan dikenali Allah pada kamu waktu susah. Waktu susah tu bila ya? Kadang-kadang waktu susah sampai kita terlupa nak doa, tapi Allah ingat kita, kita diberi walaupun tak minta doa. Seperti waktu susah tu bila? Time kena buang kerja, time tak ada gaji, umpamanya ya. Time anak makan dadah, time isteri main kayu tiga, umpamanya ya. Time suami nak kahwin lain, itu tak susah. Itu perkara baik. Itu perkara time susah. Ingat Allah Ta'ala, itu time susah. Nanti Allah Ta'ala ketika susah Allah ingat kita. Time senang sekarang lah, tengah tak ada masalah. Time susah adalah begitu. Time susah lagi bila? Sakaratul maut. Susah. Kita cemas. Aku tahu nak tinggalkan dunia. Aku tahu dah tak boleh ibadat. Aku tahu dah tak can nak tobat lagi. Hijab malaikat dah bilang, dah on, kau punya kematian dah sampai. Dah sampai. Time's up. Kau dah tahu gitu, cemas, susah macam mana ni, macam mana kalau gagal macam mana ni, kalau belum keputusan belum keluar. Ketika tu Allah ingat kamu, terus malaikat bilang, tenang ya, tenang. Terus tenang. Terus kasih kabar gembira, ini pahalamu untuk Allah. Kalau Tuhan tak ingat kita pada ketika itu, siapa nak ingat kita? Susah lagi bila, sempit lagi bila, masuk kubur. Allah, aku dah masuk liang lahat. Mayat ni tahu. Marrabbuka. Dengan tenang daripada Allah, malaikat tu akan tanya dengan lembut, marrabbuka. Kalau manusia aja tak boleh tanya yang lembut, takkan malaikat tak boleh tanya yang lembut. Akan tanya dengan wajah yang manis, marrabbuka. Orang yang sini pun dengan hati gembira, dengan hati yang bangga, Allahu Rabbi, Allah Tuhanku, marrabbuka. Lagi teruk lagi pada suara yang garang ini. Tak boleh tercakap sekalipun. Allah, waktu sempit, kita sendirian dalam kubur, itu paling sempit sekali. Sempit ketika hisab, sempit ketika mahsyar. Allah ingat kita, tiba-tiba kok lapang, kok mudah datangnya. Allah Maha Pengasih ya Allah. Allah Maha Luas rahmat-Mu ya Allah. Allah Maha memandang kepada hamba-hamba-Mu ya Allah. Pandang kami ya Allah, rahmati kami ya Allah, berkati kami ya Allah, ampunkan dosa kami ya Allah, pandang kami ya Allah, ingat kami ya Allah, kenal kami ya Allah. Tak ada Tuhan melainkan-Mu ya Karim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Kenali Allah ketika kamu lapang, nescaya kamu dikenali oleh Allah pada ketika kamu sempit, ya. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam lagi, man sarrahu an yastajiballahu lahu 'inda syada'id wal kurab fal yukthir minad du'a fi halatir raha. Artinya, siapa yang ingin agar Tuhan makbulkan permohonannya pada waktu susah dan sempit, maka hendaklah ia memperbanyak doa pada waktu senang dan lapang. Ini subhanallah ya, alhamdulillah ya. Sebab itu kita ada wirid pagi ni kan lapang namanya. Kalau kita tadi sampai boleh baca wiridul latif tu kan namanya lapang. Ya, tak sambil nak noreh, sambil baca, sambil duduk boleh lapang. Kan lapang tu pagi lapang, pan lapang. Dan itu semua standby tu. Apa yang kita baca tu semua standby. Kita dah minta jauh pada musuh, minta jauh pada seleweng iman, minta jauh daripada penyakit yang berat-berat, minta jauh daripada tak makan, tak minum, semua minta. Padahal masih senang lenang. Standby pada waktu susah nanti, tak tahu tolongannya datang sendiri walaupun kita lupa nak minta. Tu semua tu minta. Yang kita doa petang dan pagi. Petang pagi kan kalau meninggalkan dunia, ya. Doa pada Allah ketika senang, ketika gembira, ketika sedang nak menghadapi suasana tak lama lagi nak mendirikan rumah tangga,
tengah senang, tengah happy, doa pada Allah Ta'ala. Nanti dapat apa? Nanti ketika payah dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semua tu tengah nak dapat nikmat umpamanya, doa. Baik. Kesimpulannya bahawa doa atau bermohon kepada Allah Ta'ala itu adalah di antara nikmat yang amat besar yang pernah dikurniakan Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya. Besar tau dapat nak gerak doa ni. Kau jangan mengada-ngada. Doa je boleh dapat ke? Kan doa tu mudah. Tak diingatkan Allah Ta'ala tak berdoa tau. Betul tak? Kita saja tak diingatkan Allah Ta'ala pakai kasut pun tak doa. Makan pun tak baca Allahumma barik lana fima razaqtana. Tak diingatkan tak baca tau. Makanya sampai berkali-kali satu hari sekali pun tak baca doanya. Doa tu bukan mudah. Sepanjang malam kabul doa. Ada waktu detik kabul doa. Sepanjang malam tu waktu berdoa. Sikit pun kita tak doa, asyik nak tidur saja. Allah, ke Tuhan tak gerakkan tak doa tau. Bukan mudah nak doa. Itu anugerah Tuhan. Kalau orang rajin baca doa tu anugerah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Ketika dia memerintahkan atau memesan kita supaya berdoa, malah Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan murka terhadap hamba-Nya yang tidak mahu memohon sesuatu daripadanya. Sesuai dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, man lam yas'alillah yaghdab alaih. Artinya siapa yang tiada berdoa kepada Allah Ta'ala, tiada meminta kepada Allah Ta'ala, nescaya ia murka terhadapnya. Ya. Jadi minta. Jadi orang salih mintanya apa? Kaya, senang, syarikat, sembuh. Itu mereka serah pada Allah Ta'ala. Mereka minta lalu tadi, minta tetap iman, minta apa jangan terpesong, minta apa tiada dunia akhirat, minta supaya ilmu yang manfaat. Semua yang begitu mereka minta. Mereka utamakan benda yang mereka tak boleh capai dengan usaha sendiri, iaitu keimanan, ketakwaan. Itu mereka minta. Ya. Tetapi yang Allah dah atur rezeki semua tu mereka tak banyak minta. Kalau minta pun apa yang Nabi ajar saja mereka pakai, bukan daripada mereka sendiri. Itu orang salih. Minta. Tak minta Tuhan marah. Maka nak minta apa ya? Minta banyak harta. Tak sesuai. Boleh, tetapi ada yang lebih baik. Minta segar bugar sihat walafiat pun bagus, tapi pun ada yang lebih baik. Sebab sakit tu sendiri merupakan satu kebaikan untuk kita sebetulnya, ya. Jadi doa yang kita baca tu tadi pagi semua tu semua masuk doa yang tidak sampai kita melanggar autoriti Allah, ataupun tidak sampai kita tak beradab dengan Allah. Benda yang tak diminta oleh orang saleh kita jadi minta. Jadi begitu, ya. Siapa tak minta sama Allah, Allah murka. Sombong kita tu namanya, ya. Allah suka nak beri kok kita tak nak meminta. Baik. Sebagaimana pula seseorang itu memohon sesuatu yang baik dan yang terselamat dari kejahatan bagi dirinya, maka perlulah ia memohon yang sama bagi kedua ibu bapanya, sekalian orang yang dicintainya, dan seumum kaum muslimin. Betul. Doa dengan mak bapak jangan lupa. Baik itu kita doa lepas azan kan, Rabbir filni apa kita bilang wafa'al kadzalika liwalidina, kita dah minta keselamatan dunia dan akhirat, dan kita minta sedemikian itu untuk kedua mak bapak kita dan juga anak-anak kita dan sekalian kaum muslimin dan muslimat, ya. Jadi doa jangan lupa. Kalau kita bilang antara dua khutbah itu doa kabul, ya tidak. Pada hari Jumaat doa kabul, lepas asar hari Jumaat doa kabul, hari Rabu lepas zuhur doa kabul, ketika di Arafah doa kabul, ketika di Mekah doa kabul, bulan Ramadan doa kabul. Jangan lupa doa minta tetap iman, husnul khatimah, minta taat pada Allah Ta'ala, dan jangan lupa doa untuk mak bapak, kemudian anak-anak dan ahli keluarga sekalian. Begitu. Jadi doa, ya Allah, dan juga berikan untuk mak bapak aku, ya Allah, dan berikan juga untuk mak bapak aku, ya Allah. Itu jangan lupa, ya, untuk mak bapak kita yang kita kasih, juga anak-anak kita, isteri kita, siapa lagi juganya, seumum mukminin. Bahkan kalau kita nak doa kita kabul, masukkan muslimin sekalian. Apa yang kita doakan masukkan muslimin, jadi kabul. Pasal apa? Kadang-kadang kitanya tak layak, tapi kita doakan muslimin layak, dia dapat. Dan kalau kita doakan saudara kita, kalau dia dapat, kita pun akan dapat. Ya Allah, berikanlah anakku lulus dalam peperiksaan yang cemerlang, biar dapat nombor 1 dalam sekolah, ya Allah, dan bahkan nombor 1 dalam Malaysia. Amboi. Dan aku mintakan juga untuk sekalian anak-anak orang muslimin. Loh, kalau nombor 1 yang lain pun kau mintakan tu macam mana juga pulanya, ya? Macam mana kok semua takkan semua nombor 1? Allah pandailah tu. Allah pandailah tu.
Allah pandailah tu. Apa pun, ya Allah, mudahkanlah urusan aku nak pergi Melaka hari ini, ya Allah. Mudahkan, pandu dengan selamat. Begitu juga aku mintakan untuk sekalian muslimin, ya Allah. Kau mintakan, semua selamat, kau pun dapat. Apa pun jangan lupa. Apa pun jangan lupa. Lepas tu kebanyakan doa berbentuk kami. Allahumma barik lana fima razaqtana. Walau makanya dewek sekalipun. Makanya dewekan pun, tapi doanya untuk semua. Pasal ada semua, jadi kabul. Apa pun doa yang kita nak, dan kupohonkan juga untuk sekalian muslimin dan muslimat. Apa pun menjadi sebab kabul doa kita. Dan rajin-rajin doa untuk saudara kita di belakang dia. Nampak dia saja, wah ini memang sahabat baik, semoga Allah gini, semoga. Bolehlah. Tapi jangan wayang. Nak tunjuk baik kita dengan dia. Belakang kawan kita sayang dia, kita ingat guru kita. Ya Allah, peladakanlah Habib Umar bin Hafiz, ya Allah, mudahkanlah urusan dakwahnya, ya Allah, naikkanlah martabatnya, ya Allah, peladakanlah daripada segala kepayahan dunia akhirat zahir dan batin. Doa guru kita di belakangnya. Doa kawan kita, ya Allah, fulan parit sekian, ya Allah, diselamatkan, ya Allah, dimudahkan, ya Allah. Siapa saja kita terlintas, jangan lokek. Siapa yang aku nak doakan hari ini, ya? Siapa ya? Pak Imam sudah semalam. Hari Pak Bilal. Pak Bilalnya aku tak berkenan. Siapa? Jangan. Semua siapa saja yang kau teringat. Terfikir nak teringat. Doa umum, doa khas, ya. Semua kena ada, ya. Jadi saya tak teringat tahu. Maisah depan. Ya Allah, mudahkanlah segala Maisah, ya Allah. Segala urusannya. Biarlah Maisah tu sihat walafiat, ya Allah. Biarlah Maisah tu panjang umur, ya Allah, dapat husnul khatimah. Khas. Nari besok teringat siapa? Pak Ali. Ya Allah, Pak Ali mudahkan rezekinya, ya Allah. Pak Ali tetapkan iman, ya Allah. Pak Ali husnul khatimah, ya Allah. Pak Ali mudahkan segala urusan. Pak Ali kabulkan hajat. Sebutkan Pak Ali. Itu yang umum. Satu hari dapat 1-2 orang kita doa umum, doa khas jadilah. Doa umum pulanya. Ya Allah, kau ambil jalan. Nampak, ya Allah, akak ni mudahkanlah urusan dia pergi pasar biar berkat. Ya Allah, abang ni mudahkanlah peniaganya, ya Allah, jangan dikacau orang, jangan diganggu, biar peniaganya jujur, jadi peniaga yang baik. Nampak kucing doakan, nampak pokok sawit pun doakan, semua doakan. Janganlah melawas kebun orang ni, ya Allah, kesian siapa punya ni, ya Allah. Sebut, tak salah. Itu semua masih doa umum lagi. Allah, muslimin muslimat satu dunia, yang hidup dan yang mati. Doakan, jangan tak doakan, ya. Semua doa untuk saudara-saudara kita. Allah suka, ya, kita yang lemah gini kok nak doa untuk saudara-saudara kita, maka Allah berikan kita yang lemah ini apa yang kehendak kita. Awas, jangan sekali-kali memohon sesuatu yang tidak baik ke atas diri atau ke atas anak-anak sendiri atau ke atas harta benda atau ke atas sesiapa pun dari hamba-hamba Allah. Ini akan kita baca, ya. Ya Allah, kalau gini biar aku mati, ya Allah, biar aku mati. Astagfirullahalazim, ya Allah. Boleh minta selamat kok minta mati. Ya Allah, kalau aku rela binasa, ya Allah. Kok rela binasa? Kan ada doa begitu kan, ya? Apa lagi? Kan kadang-kadang dalam lagu-lagu ada sebut begitu kan, ya. Ku rela binasa. Pakai baju kancing suasa, pakai mari baba Melaka, biar saya rosak binasa kerana Tuhan tidak mengapa. Lagu Ar-Azmi. Ada pakai baju kancing suasa kan. Kita kalau dengar pantun tu, tak senonoh pantun ni, jangan dibaca. Pakai baju kancing lah suasa, pakai mari baba Melaka, biar jangan saya rosak dan binasa. Patut tukar sini kata tu, ya. Kerana Tuhan tidak mengapa. Tapi jangan doa, kok biar saya rosak binasa? Tak bagus. Doa begitu, ya Allah, biar aku binasa, ya Allah, kerana aku banyak derhaka. Astagfirullahalazim, minta rahmat, kok minta binasa? Apatah lagi sumpah laknat. Ya Allah, kalau gitu kau laknat atas aku, ya Allah. Doa minta rahmat, sumpah laknat tu apa? Nabi pernah bersumpah untuk laknat. Siapa yang bohong, dia dilaknat oleh Allah Ta'ala. Dengan orang-orang Nasrani sebab mereka cabar kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan kita sikit orang tuduh kita sikit, aku sanggup sumpah laknat. Nauzubillah. Siapalah yang ajarkan orang suka buat sumpah nanti diikut orang. Nauzubillah min zalik, ya. Tak boleh, jangan untuk diri kita, untuk orang lain pun, ya Allah, telungkupkan dia, Allah, bengkapkan dia, Allah, terbalikkan kereta dia. Astagfirullah. Itu violent doanya. Doanya sangat-sangat violent doanya itu, ya. Jangan, ya Allah, nauzubillah. Sekali jangan doa yang bukan. Insya-Allah akan kita baca, ya. Untuk anak pun jangan, ya. Lagi ibu-ibu mulutnya jangan macam-macam.
Kau duduk kat dengar cakap akulah nyanyi kat dapur. Nanti dapat laki orang tua. Betul, dapat lakinya yai. Maknya singgil nak panggil menantunya wak. Macam mana? Habis maknya sebut. Kau begini sampai ketua kau tak kahwin. Kan biasa kan? Betul-betul kabul tau. Banyak makcik-makcik yang begitu. Orang dulu perempuan kalau setengah-setengah orang kalau nyumpah anak, kau degil. Kau keluar, kau kena langgar lori roda 16. Semangat. Bukan lori pickup ke lori dia angkat sawit, lori roda 16 tu kan besar. Kalau dulu roda 16 besar, sekarang roda 20 pun ada ya. Kau kena langgar lori roda 16. Kali betul-betul anak keluar kena langgar. Basikal. Damaknya nangis raung-raung. Orang, tu selalu awak sumpahkan anak awak. Kan betul dapat. Begitu. Terus tak berani doa gitu lagi. Orang dulu kalau setengah orang, mungkin ada sekarang juga. Kalau dah nyumpah anak, yelah orang dulu stres agaknya. Anaknya sampai 14. Habis degil-degil. Jadi dia nak kawal tu dengan doa tau. Nak kawal dengan doa lagi. Kita paling takut kalau mak kita nak. Kau degil, aku debang rambut. Kau dah buka sanggul debang rambut tu aja maknanya macam lagi batu belah batu bertangkup kan. Aku degil dan debang rambut saja, buka sanggul debang rambut, angkat tangan, jangan mak, ampun mak. Ya Allah, terkabul lah tu. Orang dulu kalau nak doa tu dia debang rambut, saja dia angkat tangan, oh tu kabul punya lah tu mak. Kalau seperti tak pernah mak kita sumpah kita. Tak pernah sumpah kita. Cuba kau degil, aku cakap kau tak mau dengar. Buka sanggul, rebang rambut aja terus angkat tangan. Oh peluk, jangan mak, semua gitu. Gitu. Jangan doakan anak kita. Cakap-cakap pun, kau gini, tak berkahwin lah sampai ketua. Jangan. Ada hasrat pulaknya. Anaknya belum ada lagi nak mantu. Nantilah baru kerja kok. Maknya belum puas makan gajinya. Baik anak lanang pun. Sampai maknya dah puas makan gajinya, nanti baru datang jodohnya. Jangan. Kabul. Kita orang tua lagi pada anak. Kabul. Paling takut sekali begitu ya. Engkau begitu dengan aku, kau tengok nasib engkau belakang hari. Oh, Masya Allah, jangan belakang hari, belakang waktu aja dah datang. Mak punya mulut, jangan jadi mak doakan anak yang baik, sangat kabul. Orang tua pun cakap lepas. Kabul, jangan. Lepas itu orang tua dulu kalau gedang menganak, bertuah punya budak, tu doakan yang baik. Anak bertuah ni, budak bertuah disebut bertuah. Jadi sebenarnya geram tu didoakan kebaikan. Geram doakan kebaikan. Oh, jadi tuah anaknya semua ya. Sebab tu tuan-tuan guru dulu kalau keplak muridnya pun keplak dengan doa. Allah Ta'ala rahmati engkau, berkati engkau. Keplak tapi berkati. Jadi saleh. Ada kawan saya dulu sampai kat sekolahnya, gelarannya apa tahu? Mudirnya gelar dia syaitan. Tapi pas kena keplak selalu dengan gurunya, dengan Habib Abu Bakar bin Tahal Sagaf. Tapi dah besar jadi senonoh, jadi noja masjid. Noja masjid, subuh tak ada Bilal, dia bang sekali. Kalau imam tak datang boleh jadi imam sekali. Walhal dulu dia jumpa kawan dia menteri agama. Kawan dia baguslah. Inti anak syaitan lah. Anak syaitan. Pasal dulu kat gurunya kau panggil dia syaitan, inti syaitan, tapi dia sebutnya syaitan. Sebab menyepil dia syaitan. Akal. Tetapi guru punya doa lain. Yalah dia kalau bilang aku dulu sekolah jahat, kau tengok Abi Abu Bakar mudirnya masuk toilet. Aku tengok syal dia dah sangkut, jubah luar dia dah sangkut, jubah dalam dah sangkut, seluar panjang dah sangkut. Maknanya sekarang kadang tengah buang air kan. Aku ambil bawa lari, ambil pekik-pekik dalam toilet. Nakal sekali. Tak tahulah kenapa aku kok nakal gitu. Dia bilang, sampai guru panggil gelar dia syaitan. Tapi pasal guru punya keplak tu ada doa yang khas, dah besar jadi senonoh orangnya. Elok sekali sebenarnya. Itulah kalau dengan orang alim dikeplak dipanggil syaitan pun jadi baik. Yang sebut syaitan tu dihalau syaitan budak tu agaknya lah ya. Sebab orang alim ni takkan nak nyumpah orang ya. Dia punya doa tu, dia punya marah tu pun ada maknanya juga. Allah. Gitu kawan kita punya cerita ya. Allah Allah. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin.